tengok ni. Keluar daripada klik ni tak tahu lah. Saya rasa rosak dah kan. Ini sebab banjir hari tu. Hari ni kita akan pergi servis kereta ni. Dan nampak ni pun tayar ni pun dah lama dah. Koyak semua. Okay gang, so hari ni kita ada beberapa misi, iaitu servis kereta ni. Dan dalam masa yang sama, saya akan pergi ambil kereta satu lagi. Dan hampa tengok sendiri lah vlog ni macam mana. Jam sikit kan. So sebabnya hari ni saya nak cakap pasal apa, Dogecoin. Okay, so boleh tengok, tengok chart Dogecoin sikit. Itu dia nampak apa yang jadi. Okay, so kita akan tukar tayar 4-4 biji. Okay, lepas tu servis minyak hitam semualah kan, tukar bagi okey untuk balik kampung raya. Alright. Okey, sini apa boleh tengok. Nampak hijau, hijau, hijau. So hari ni market cantik, okey. Sebab apa? Sebab mungkin dia ada kena-mengena sentimen dengan Elon Musk. Dia ada confirm dia nak beli Twitter pada harga 44 bilion kan. Okey. So kira mungkin disebabkan itulah. Memang market cantik, hijau apa semua kan. So far Dogecoin yang berkait rapat dengan Elon Musk ni, dia naik daripada 12 sen ke tahap tertinggi. Saya baru tengok tadi lebih kurang 17 sen something, lebih kurang 18 sen macam tu. So dia naik lebih kurang 20% lebih kan. Okay, so mungkin saya rasa hampa pun kena consider dah kan, untuk ada Dogecoin dalam hampa punya portfolio. Saya jelaskan kenapa. Apa yang saya nak cakap ni sebenarnya bukanlah nasihat kewangan, tapi maksudnya macam saya akan cerita juga pro and contra dia. Apa yang bagusnya Dogecoin ni, jadi hampa boleh consider sendirilah sama ada hampa nak adakan Dogecoin ni dalam hampa punya portfolio ataupun tak mau ada. Alright. So far kereta ni 3 tahun dah, okey. Dan hari tu baru 3 hari lepas tukar cermin sebab cermin pecah. Okey, so dia ada tampai benda tu kan, baru tukar cermin. Kita servis sikit lah, nak balik raya. Alright. Okay, so kita dah booking apa? Grab. Kita tengok. Okay, so ni followers saya daripada duduk tengok apa? YouTube? YouTube. YouTube pasir. Okay. Trade lah? Trade. Alright. Terbaik. Timba ilmu daripada video Abang Masyid. Macam mana macam menimba ilmu daripada video-video Abang Moshe. Terima kasih banyak bang. Okey, sampai dah. Okey. Hari ni kita nak buat apa ni? Tiba-tiba muncul dekat sini. Chai kereta Moshe. Oi, chai lagi. Dia baru tukar kasut baru. Untuk raya. Kasut. Tayar dia berapa harga? Tayar dia 1,500. 2,500. Oi. Saya tak tahu pun. Harga 2,500. 2,500. Pirelli 22 inci Scorpion. Alright. 2 hari hantar hari ni baru siap. Tapi komplain dia masa ambil kereta. Okey. Jom, kita jalan kaki. Jom, jalan kaki ya. Alright. Gila bro. Gila. Oh. Fush. Siap sekali cuci. Siap
Oh ni ni tayar lama ah, tayar baru belakang ah. Yang dia tukar mana? Yang belakang kot, belakang. Yang instructor saya tahu. Belakang, belakang, belakang. Belakang ah. Oh ni yang ni. Copy. Woi, cantik. Cik dandan kan, cantik kan. Weh, kilat. Ni package sekali basuh ni. Ni memang package. Oh. Nampak kereta kat sana pun kereta kayangan tu, nampak. Ha. Mak ai. Kalau ada rezeki tengok Bugatti ke dalam. Bugatti ya. Abang Musyak datang sini ambil balik kereta dia. Okay. Yang semalam datang pasal ada masalah apa nama tu, brake pad depan dan belakang. Dan lepas tu sekarang nampak gaya dah settle lah, alhamdulillah. Dan dua tayar yang ada masalah itu pun kami dah tukar. Lepas ni nak tengok owner lah macam mana. Kalau kata dia okey lepas ni, harap boleh dah support kita orang lah, datang lagi sini. Dekat mana ni? Imola. Imola Jalan Ampang. Ya, nombor 5 Jalan Ampang, boleh Google Waze ke Imola Automotive Senar Bahat, boleh jumpa kami kat sini. Belakang DTC kan? Belakang DTC. Ya. Yeah. Kat sini ke ada Bugatti tu? Ya, kat sini. Betul, betul. Di sinilah tempat dia. Betul saya. Bugatti boleh, semua boleh lah. Boleh bang, insyaAllah. Produk-produk boleh kan? Semua boleh, kami produk tak tolak. Boleh. Boleh, tak ada masalah. Okay. Daripada ikan bilis ke ikan jos, semua kami sapu. Oh. Bugatti yeah. Betul. Turun ni agak kayangan buat lah. Kayangan eh? Kereta-kereta dalam ni pun ada. Atas dia cantik, ada kek lah. Ni boleh lepak. Mula kafe. Dalam ni ada kafe kan, ada kek apa semua. Ni kalau datang bulan tak puasa ni mengam lah. So boleh tunggu lah kat sini kan. Alright, alright, alright. Terbaik, terbaik. Ni siapa nak servis? Nak tune ke? Tune, ya, tuning. Tuning pun boleh. Repair, nak kasi laju macam roket ke, boleh datang sini. Saya nak bagi yang saya punya tu lagi laju boleh? Boleh bang. Boleh lah? Boleh lagi laju? Saya offer ke bang macam mana? Saya dah, bro, dah offer kat dia ni. Boleh. Exhaust berapi? Ada. Flaming exhaust. Yeah, oh, okay, okay, okay. Itu memang G-Wagon. Body kit? Body kit pun boleh. Body kit boleh? Brabus. Terbaik. Jadi dia boleh datang sini lah, boleh check kat sini. Sebab showroom dia ada aircon compare dengan... Sana buat ada aircon juga, tapi dekat dalam je. Ibu lah. Bro. Ibu tayar dia. So, kalau nak pakai G-Wagon, kau hati-hati. Sanggup ni apa? Ni baru 2 biji. Ni baru 2 biji. Kalau 4 biji, tak 10,000. Boleh beli dalam buat dalam simpanan ni. Ni antara collection. Ni harga nak dekat 1 juta. Audi tapi tak minat Audi. Audi RSC tapi collectible lah. Collectible lah. Dia macam jam ah. Dia value dia tak boleh lawan Porsche lah. Porsche okay. Lagi value. Yang ni pro Porsche mana boleh. Saya Porsche fan ni payah sikit saya nak cai. Okey. Yang ni Audi ni pun orang special order ni Karnet ni. Karnet ni dia pakai pasport tak ada Rotec. Makin popular pula kita ni. Ada sebiji lagi kan. Yang ni belum jual, dah jual. Tapi dalam dia warna hitam lah. Matte silver. Cuma dalam merah ni. Dalam merah ni rare. Dalam merah ni rare. Tapi tu lah, saya ingat lepas ni kalau beli kereta, saya tak nak buat video lah bro. Sebenarnya video tu membantu saya sebenarnya. Sebab bila saya buat video, ramai-ramai bro. Saya nak kereta macam Moshed. Saya nak color merah macam Moshed. Pening kita nak cari. Aduh. Tapi sekarang harga dah naik lah. Harga dah naik? Pound dengan demand lah. Harga ringgit menjatuh kan? Ringgit pun saya tengok pun dekat intraday kat. Dengan tu lah, tapi lepas ni kita tak payah buat video lah. Kena. Nanti buat video tak boleh nak jual. Sekejap lagi kalau buat video ni, kalau contoh tukar semua downpipe lah apa semua ni kan. Buat video nanti orang ikut kat ni. Tapi yang penting, okay. Bro bukan follower. Lead lah. Bro, lead orang follow. Okay. Oh, dengar tu rasa sejuk hati sikit. Kalau macam kita buat tu sebab kita follower. Follower ni tak salah, tapi biar kita yang lead. Okay. Bro buat paling duit, bro buat bukan online follow. Macam tu lah. Okay. 1% club kan? Betul, 1% club. Tapi orang lain nak follow. 1% club. Weh, 1% club. Buat cincin. Lepas ni kena keluarkan ni bro.
1% kelak. Eh, saya dah nak order anda silver. Order dah. Cantik, cantik. Nanti bagi saya satu. Siapa faham 1% kelak, dia boleh cai. Right. Saya faham. Cai. Tapi ada saya punya faham sini. Ada lah. So kereta tu dah siap, so saya balik office eh. Okay, so saya dah sampai kat office. Alright, so jadi saya nak cerita sikit pro dan kontra bagi sesiapa yang belum ada Dogecoin. Ha, okay, so tak kisahlah apa dah ada Dogecoin ke, tak ada Dogecoin ke. Jadi ada beberapa faktor lah yang apa perlu ambil kira untuk sesiapa yang bagi sesiapa yang berminat dengan Dogecoin ni kan. Okay, jadi pro bagi Dogecoin ni adalah Elon Musk ni adalah orang yang paling kaya di dunia. Dia ada Tesla, dia ada SpaceX, lepas tu dia ada apa Starlink lagi kan. Okey, apa satelit yang dia ada tu. Lepas tu dia ni orang yang paling kaya di dunia ni sedang shield Dogecoin. Okey, jadi itu antara faktor-faktor yang menyokong lah sebab bagi apa-apa saja coin ataupun apa-apa saja projek promotion ataupun marketing tu adalah yang terbaik kan. Makin hebat marketing tu makin ramai lah orang boleh beli Dogecoin. Okay, jadi bila makin ramai orang beli maksudnya demand dia makin tinggi lah. Bila demand makin tinggi maksudnya harga dia apa boleh naik. Macam tu lah. Okay, jadi faktor kedua yang menyokong kenaikan harga Dogecoin, Elon Musk juga mungkin menggunakan Dogecoin dalam semua ekosistem yang dia ada. Jadi kita kena tahulah bila Elon Musk ni dia memiliki Tesla, memiliki SpaceX, Starlink kan, betul macam-macam lagi lah, boring company lah apalah. So kalau dia menggunakan Dogecoin ni dalam ekosistem yang dia ada, jadi benda tu menyokong demand kepada Dogecoin tu. Okey, jadi mungkin ramai yang akan menggunakan Dogecoin. Okey, jadi contohlah macam baru-baru ni dia buat menggunakan Dogecoin untuk membeli merchandise barang Tesla, merchandise Tesla. Jadi benda tu kira mendapat permintaan lah Dogecoin kan. Okay, kalau tu kalau dia buka beli merchandise, kalau dia buka beli Tesla, so jadi benda tu apa menyokong lah apa harga Dogecoin kan untuk naik lebih tinggi. Okay, dan paling terbaru adalah yang baru hangat tengah bincang ni adalah Elon Musk ni orang paling kaya di dunia dan dia juga telah take over Twitter. Okay, pada harga 44 billion. Okay, dia tengah confirmkan, memang Twitter dah confirm dah kata dia take over tu, cumanya proses take over tu mungkin ambil masa setahun kot. Okay, jadi katakanlah dia take over Twitter dan menggunakan Twitter tu maksudnya dia buat satu function untuk boleh tipping. Maksudnya tipping ni maksudnya macam bagilah, bagi share dengan orang semua kan, seronok-seronok kan. Macam bentuk adalah kalau contoh hampa ada apa tengok Facebook kan. Facebook kan kadang-kadang dia ada macam orang boleh bagi star. Okay, so kalau contoh hampa selalu orang tengok apa orang buat live TikTok ke kan, kan dia boleh bagi macam-macam kan, bunga lah apa semua kan. Okay, so dekat Twitter ni pun boleh. Okay, sebelum ni dia buat maksudnya tipping tu dalam bentuk duit ya. Okay, tak salah saya lah dalam bentuk duit, tapi katakanlah kalau Elon Musk dia take over Twitter dan dia on fungsi untuk orang tipping tu menggunakan Dogecoin, so jadi benda tu akan memberikan use case kepada Dogecoin tu lagi-lagi banyak. Dia punya use case, utility dia lagi banyak demand. Okay, so benda tu akan membolehkan harga Dogecoin lagi meningkat. Dan Dogecoin juga adalah satu-satunya coin okay, yang boleh ditransfer daripada test dah, transfer tanpa menggunakan internet. Kita tahu bila satu-satu apa currency ni, kalau contoh orang nak buat benda tu currency, dia kena ada kebolehan, itu kena transfer. Jadi kita pakai duit fiat sekarang ni kan, kita boleh bagi kat orang semua, kita tak perlu ada internet pun. So siapa-siapa dekat pedalaman ke apa semua pun memang boleh gunakan duit tu. Okay, sama juga untuk Dogecoin. Jadi mereka dah test dah Dogecoin ni, di mana mereka boleh transfer Dogecoin tu tanpa menggunakan internet dengan bantuan satelit daripada Elon Musk, iaitu Starlink. So jadi mereka dah transfer dan benda tu sukses. Okay, so jadi situ adalah satu kejayaan besar lah bagi tim Dogecoin Foundation. Okay, jadi
Benda tu, benda satu benda menarik. Okay, benda tu memang satu pro factor lah kepada Dogecoin ni. Banyak lagi lah benda-benda positif lah. Contohnya macam Dogecoin Foundation, nama apa, Vitalik Buterin pun dah join Dogecoin Foundation. Ada nak integrate Dogecoin ni, sebelum ni proof of work saja, jadi proof of stake sekali kan, okay, POS sekali. So kalau contoh benda tu berjaya, memang benda tu memberikan nilai tambah lah kepada Dogecoin. Boleh guna Dogecoin untuk staking kan. Okay, jadi Elon Musk juga ada berjanji yang dia akan letakkan apa Dogecoin ni di bulan secara literally. Okay, maksudnya macam nak buat betul-betul lah menggunakan Dogecoin ni. Dia letakkan di bulan tu, saya tak pastilah macam mana, tapi maksudnya dia letakkan di bulan. So jadi benda tu memberikan exposure kepada brand Dogecoin ni. Okay, mungkin dia nak letak, ada dia kata nak letak nama roket kan, nak letak nama Dogecoin juga. So jadi benda tu memberikan nilai tambah lah kepada harga Dogecoin. Okay, so jadi kita tahu sebelum ni harga Dogecoin dah melonjak naik sampai berapa kan, 80% ke 70% contoh macam tu kan. Okay, so benda tu memang power lah, power. Sebab benda ni sebelum ni orang anggap memes je. Okay, so antara faktor-faktor, maksudnya pro and kontra, kita dah cerita pasal pro dan nak cerita pasal kontra dia pula. Okay, so jangan seronok dulu kan, siapa yang ada Dogecoin pun kena dengar juga benda-benda ni kan, kontra dia. Okay, so pasal Doge ni ramai orang petikai sebab dia adalah memes coin saja. Okay, dan dia cuma dipopularkan oleh Elon Musk. Okay, dia tak ada lah, maksudnya macam dia adalah satu projek daripada Elon Musk ke apa semua, tak kan. Dia memang dah ada lama dah. Okay, dan tak salah saja Dogecoin ni pun dia fork out daripada Litecoin punya blockchain. Okay, so macam clone lah lebih kurang kan. Dia pun buat satu, cuma dia tak menggunakan macam Bitcoin guna HSA apa benda kan. So dia tak guna benda tu. Okay, so kita juga tahu yang Dogecoin ni unlimited supply. Unlimited supply ni maksudnya kira setiap miner ni, maksudnya miner-miner Dogecoin ni menyumbang hampir 14 juta Dogecoin setiap hari ke dalam network tu. Maksudnya supply dia makin lama makin banyak kan. Kalau supply makin banyak ni, so seolah-olah macam bank print duit lah. So kalau benda-benda bank print duit semua ni, benda tu mungkin mengakibatkan inflation. So kalau Bitcoin dia dah ada 21 juta saja, so dia boleh menyebab, boleh kalau contoh benda tu adapt, dia boleh jadi deflation. Maksudnya ataupun boleh dia dah apa orang kata aset kali inflasi lah. Tapi Dogecoin ni tak, 14 juta boleh masuk ke dalam apa dia punya market cap setiap hari. So jadi benda ni menjadi macam unlimited supply lah. Kalau unlimited supply, demand banyak, kena demand tu betul-betul tinggi daripada supply tu, barulah benda tu boleh naik. Okay, jadi itulah yang mana yang orang sentiasa petikaikan tentang Dogecoin ni. Okay, proses transaksi Dogecoin ni juga perlukan sampai 1 minit. Kalau contohlah orang buat guna Dogecoin ni untuk beli barang apa benda kan, sampai 1 minit dia macam transfer pun kena tunggu kan, 1 minit. Kalau kita selalu transfer online banking ke pakai kad ke apa kan, kita tap sekali je kan, masuk kan, lepas tu dah okay dah. Tapi yang ni sampai 1 minit. Jadi benda ni lah yang dipertikaikan oleh ramai orang. Okay, so banyak lagi lah komen tentang Dogecoin ni, yang dia adalah coin yang kalau nak digunakan sebagai mata wang yang stable, dia tak stable sebab dia volatile teruk kan. Okay, dia dengan speculate Elon Musk lagi, so orang anggap dia tak sesuai untuk digunakan sebagai mata wang. Okay, jadi itulah pro and contra. So jadi daripada pro and contra ni, hampa boleh nilai sendiri lah sama ada hampa boleh, hampa nak beli lagi Dogecoin ke ataupun apa maksudnya tindakan hampa kan terhadap Dogecoin ni, sama ada nak boleh consider masuk portfolio ke ataupun just abaikan je, tengok coin-coin lain yang lebih menggunakan teknologi yang lebih canggih. Okay, jadi itulah dia punya poin-poin dia. Okay gang, so apa-apa pun saya personal, saya punya pendapat peribadi lah, saya anggap Dogecoin ni adalah bagus untuk ditambah ke dalam portfolio hampa. Okay, ini adalah bukan nasihat kewangan lah, ini adalah pendapat peribadi saya aja. Sebab apa? Sebab saya tak tahulah, sebab saya dulu Dogecoin ni saya beli pun pada harga 2 sen kan. Okay, dan saya top up lagi pada harga 7 sen. Nampak boleh tengok video-video saya yang sebelum ni. Okay, so jadi sekarang pun dah harga dia lebih kurang 16 sen. Lepas tu hari tu dia pernah naik sampai 70 sen dolar kan. So dalam nilai dolar, US dollar. So memang benda ni memang bagi saya still saya dalam profit lah.
Okay. Dan saya rasa apa-apa masalah-masalah yang kontra tadi pun dapat disolvekan oleh Dogecoin Foundation. Okay. Dan juga daripada marketer yang terhebat, iaitu Elon Musk. Okay. Kalau contoh benda tu menjadi dia punya ego dia, so dia takkan biarkan projek Dogecoin ni fail. Sebab dia orang paling kaya di dunia kan. Okay. So mungkin dia pun tak mau apa, tak mau projek Dogecoin ni fail. Dia akan pastikan yang Dogecoin ni dapat capai nilai seolah-olah macam apa yang semua orang target lah, iaitu $1 bersamaan 1 Dogecoin. Jadi itu adalah pendapat peribadi saya. Apa-apa pun kita kena tahu yang mana kalau contoh kita nak invest dalam benda-benda ni, kita perlu pertimbangkan semualah pro and contra. Lepas tu kita perlukan pertimbang, kita perlu pertimbangkan kita punya tahap kewangan juga. Okey. Jangan benda ni bukan benda skim cepat kaya ke apa, main nak masuk kan, FOMO nak beli ya, bukan. Okey. Ini adalah cara untuk kita manage kita punya duit lah. Bagi saya itu adalah yang terbaik lah. Kita kena pertimbangkan semua faktor, pastikan kalau kita rugi ke apa ke dalam bidang financial market ni, dalam trading ke apa benda apa sajalah. Benda ni bukan nasihat dalam pasal cryptocurrency je, tapi dalam trading ke apa semua ke, pastikan kalau contoh dalam bidang ni kalau kita rugi tu, kita tidak rugi yang akan mengakibatkan terjejasnya hidup kita. Kita kena guna duit yang kita sanggup rugi. Bukan bila kita kata sanggup rugi tu maksudnya rugi pun tak apa. Dah, mana ada orang duit rugi pun tak apa, tak ada kan. Tapi sebenarnya adalah kalaulah rugi benda tu, apakah itu akan menjejaskan kita punya hidup ke tak? Okay, jadi itulah dia punya faktor dia. Jadi boleh pertimbangkan Dogecoin. Saya nak pi ambil apa? Kereta, insyaAllah saya nak pi check kereta saya yang Velfire tadi, yang saya hantar tadi tu, dah siap ke tak lagi. Okay, jadi jom. Oh, mampui. Kereta ada. Tapi kedai dah tutup eh. Bayang dah lagi. Oi. Macam mana? Okay, gang. Sebenarnya saya try cari Grab tadi kan. Memang sekarang ni dah dekat-dekat nak maghrib lah. Saya try cari Grab tapi memang saya try cari Grab tu memang tak jumpa apa, tak dapat lah. Kan? Tak dapat, tak ada kereta yang Grab nak hantar kan. So, saya sampai pun dah lewat dah ni. Kereta ada tapi kedai dah tutup kan. So, macam mana ni? Harap boleh ambil kereta hari ni juga lah. Okay, nak balik raya ni. Okay, jadi sampai situ sajalah vlog kali ni. Jangan lupa, jangan lupa kalau contoh hampa nak belajar betul-betul pasal cryptocurrency, pasal Dogecoin, pasal apa semua benda-benda tu, jangan lupa untuk subscribe saya punya channel ni. Okay, kalau tak tahu juga boleh download apps intraday.my. Okay, apps intraday.my boleh search dekat App Store dengan Play Store. Download benda tu dulu, nanti saya ajak kemudian. Okay, jadi assalamualaikum, ciao dan bye-bye.